Kalaulah ini ada dalam kalangan kita, trust me, kita will never become the champion in education. Buatlah. Saya selalu bagi tahu kalau kita nak jadi leaders in everything dalam konteks kita education, you don't have to be afraid to come up with a crazy idea. Saya selalu tegur dalam kalangan universiti-universiti, kalau kita nak buat sesuatu, selalu tanya orang, percayalah, trust me, you will never become leaders, you always become borrowers forever. Soalan cepu mas, saya nak tanya, program yang you nak bawa ni, you dah buat survey ke dengan universiti-universiti lain? Universiti lain buat tak? Kalau universiti lain tak buat, kenapa kita nak buat? Ini soalan perlu kita remove. Kalaulah ini ada dalam kalangan kita, trust me, kita will never become the champion in education. Kita keep following other people. Buatlah. That is your brilliant ideas.